Hai, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar semua sahabat-sahabat saya dekat Page Spigo? Saya Akmal co-founder untuk brand Spigo anda. Berjumpa lagi kita dalam sesi sharing uh, di bulan Syaaban ni. Ha, uh, okay, kita dah berada dekat penghujung uh, Syarban. So adakah anda semua bersedia untuk bermulanya Ramadan tak lama lagi? Ha. Uh, anda tengah buat apa sekarang tu? Tengah makan. Oh, pun macam mentang mentanglah nak apa Ramadan tak lama, tak lama lagi awal makan ni pukul 12 lebih kan makan tengah hari Okay. So hari ni uh, kita nak share beberapa tips. Siapa di antara anda yang sedang orang kata apa? Uh, tengok sesi sharing ni yang ada anak-anak kecil di bawah 7 tahun angkat tangan. Uh, so siapa yang masih lagi terpikir ataupun tercari-cari macam mana cara nak uh, galakkan nak influence nak ajak anak-anak kecil ni berpuasa angkat tangan. Ha, siapa yang ini merupakan first time ataupun first experience untuk ajak anak-anak kecil ni puasa mungkin ada anak sulung ke ataupun anak-anak yang ada ni dah kata apa boleh dilatih untuk puasa angkat tangan. -tangan. Ha, so samalah dengan saya. Saya ada anak yang ketiga ni perempuan yang masuk umur 6 tahun pada tahun ni. Okay so macam mana taktik teknik nak ajak Budak-budak ha, yang umur ni lah Untuk berpuasa kan okay. So nak diingatkan sebagai permulaan Yang tak boleh nak Paksa sangatlah. lah okay, So expectation mak bapak mula-mula tu kena Orang kata apa uh, Be realistic uh, Ingat lagi kan kita punya pengalaman puasa waktu kita kecil tu Pernah dengar kan ayat-ayat orang kata apa Puasa yang yuk, bangun pagi, buka periuk uh, So kalau kita dulu pun lebih kurang macam tu So janganlah expect ataupun nak terlalu Keras, nak terlalu orang kata apa Memaksa anak-anak kita kan So apa yang kita boleh buat? Ada 7 tips lain ni kita nak share kalau okay Kalau bagus Anda ni supporti Saya bagi satu lagi Jadi lapan So tips ni saya dapat daripada Kredit kepada Sirat Limau okay, Mereka ada satu tujuh tips ni yang saya rasa memang menarik yang boleh kita sama-sama apa ambil maklum lah kita cuba amalkan alright so yang pertama sekali uh, sebelum saya share uh, make sure kalau ada kawan-kawan kita juga ataupun sanak saudara kita juga yang mungkin ada anak-anak kecil yang nak dilatih puasa tugasan anda untuk share dengan mereka tag mereka supaya sama-sama kita dapat sebarkan kegembiraan keseronokan dan sama-sama boleh buat persediaan sebagai parents okay first sekali ingat Periksa kemampuan anak kita tu nombor satu Macam saya cakap tadi lah Expectation kita kena be realistic kali ni Tengok kemampuan anak-anak kita First time ke Second time ke Diorang ni Umur lima tahun ke Enam tahun ke Ataupun even tujuh tahun ke Kita tengok periksa keutamaan uh, Untuk tengok anak-anak ni lah Boleh ke tak mereka berpuasa kita kena ingatkan diri kita yang keutamaan di antara solat dan juga puasa of course solat nombor satu puasa ni ranking dia kat bawah ok so, sebab apa solat tu tiang agama so macam mana pun kita akan bantu anak-anak kita untuk utamakan solat lepas tu baru kita bantu dia orang untuk puasa ok so jangan bandingkan anak-anak kita dengan orang lain kalau apa ada ibu bapa lain kawan-kawan kita ke yang anak dia mungkin dah steady yang anak kita baru nak start so expectation kita kena realistik lah jangan terlalu memaksa anak-anak sebab once kat anak-anak ni rasa benda ni terlalu susah pada mereka a ha, mereka buat keadaan terpaksa keseronokan tu hilang dan itu akan jadi orang kata apa permulaan kepada pengakhiran di mana mereka ni tak mahu lagi puas so kita tak nak macam tu okey so tengok first kali tengok kemampuan anak-anak kita macam mana anak kita ni yang gang energetik ke tak pun gang yang lembik ke yang tak boleh sikit-sikit pun dah tak dah dah tak boleh tahan ha, anda tahu siapa anak anda kemampuan anak anda untuk kita ha, start dia orang dengan berpuasa ni lah. Okay. So, nombor satu. Yang kedua, Perbanyakkan cerita tentang puasa, uh, okay? So kalau kita tengok macam movie, sebelum start movie, sebelum launch movie, of course dia ada trailer kan? Uh, so trailer ni pun awal dia dah keluarkan beberapa bulan sebelum, ada yang setahun sebelum apa movie tu uh, start dekat uh, pawagam pun dia dah dia dah bagi dulu intro ataupun trailer tu tujuan apa? Untuk build up excitement. Sama juga dengan anak-anak ni. So belum dia orang start berpuasa lagi berapa uh, dekat seminggu lagi kan. so start lah mula dengan bercerita tentang puasa dulu. Create excitement tu sampai mereka ni tertunggu tunggu tak sabar nak tunggu waktu apa first Ramadan tu. So apa yang kita boleh buat? Kita boleh baca buku dengan dia orang, berbual dengan dia orang. Uh, apa share pengalaman kita puasa waktu kecil dengan dia orang mungkin buat craft dengan dia orang uh, kan like lah, buat, boneka ke layan anak patung ke ataupun tengok apa upin upin ipin ke ataupun uh, apa Sofia dan apa uh, tentang uh, uh, topik berpuasa supaya anak-anak kita ni rasa macam eh seronoklah tak sabarlah uh, okey saya ingat lagi satu episod upin ipin pasal puasa kan uh, Ipin dengan Ipin puasa Kemudian salah seorang tu kena buka puasa Kemudian seorang lagi pula apa uh, Suruh buka puasa asing Tapi ada pengajaran dekat dalam cerita tu So biar dia orang expose tu tentang aa, Ibadah puasa ni terlebih dahulu Okay So kita tak nak nampak macam benda ni susah bila nak start tu Mereka pun tak faham aa, This is the time yang bagus minggu sebelum ni Untuk kita expose diorang tentang ibadah puasa tu Alright So itu nombor dua yang ketiga, okey kita buat perancangan secara berperingkat. Okey, berperingkat ni maksud dia uh, tak boleh lah macam start tu kita nak suruh dia orang puasa sehari terus. Even kadang-kadang setengah hari pada mereka pun mungkin lah uh, terlalu susah, terlalu payah. Especially kalau anak-anak kita ni memang dikategorikan sebagai yang uh, lemah lembut kan. Uh, okay. So kita mungkin boleh start dulu dengan apa? Dengan beberapa jam dulu. Okay. Kemudian barulah kita apa, injakkan jadi setengah hari uh, kemudian uh, injakkan lagi sampai pukul 3, pukul 4 dan seterusnya uh, sampai uh, waktu masuknya maghrib lah, okay. uh, so kita ada sebulan untuk train yang first timer ni supaya lengkapkan mereka punya puasa sehari, so kita boleh ambil, uh, okay mungkin the first few days ramadhan, uh, peringkat pertama kemudian first Uh, next day ramadan tu Setengah hari Dan sampai dah cukup Satu hari Supaya mereka tak rasa Terlalu terbeban Okay Kita mungkin power Kecil-kecil kan? dulu First time pun Puasa uh, Penuh Tapi Anak-anak kita Dalam keadaan sekarang ni Mungkin tak Alright So Apa yang kita boleh buat Start ikut kemampuan Anak-anak Buat secara berperingkat Okay Nombor empat untuk mengisi masa lapang dia orang Waktu berpuasa ni Especially kepada mereka yang tak ke sekolah Ataupun sekolah mungkin tarikah setengah hari je Waktu bulan puasa ni adalah waktu di mana Semua orang menjadi kebanyakannya Peringkat awal lah Menjadi lemah long dan juga lebih Sebab apa? Letih Okay ingat kan Kita punya pengalaman puasa dulu Macam mana ada yang terkelepet Depan TV saja dan sebagainya kan So sama juga So apa yang kita boleh buat? fokus untuk bagi dia orang ni aktif tapi uh, lebihkan aktiviti indoor lah okay? sebab sekarang ni dalam keadaan cuaca sekarang ni pun sangat panas kita pun tak apa nak tahan duduk dekat luar buat kerja dekat luar aktiviti dekat luar apatah lagi anak-anak kan so pada peringkat awal permulaan puasa ni the first 10 days ke let's say ok perbanyakkan aktiviti dalaman jangan biar dia orang tengok TV je Okay itu adalah orang kata apa uh, pembuangan masa yang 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 maksimum lah dan kemungkinan bila tengok TV ni lagi letih dan lagi lapar sebab apa? Iklan juadah nak buka puasa, makanan, makanan segar, buah-buahan dan sebagainya. So kalau boleh limitkan exposure kepada TV, ajaklah dia orang main ataupun kita susun aktiviti dia orang, nak kala ke, nak apa, nak main Lego ke, nak main blok ke, nak melukis ke, baca buku dan sebagainya. Okey, kita get everything ready supaya dia orang dapat isi masa dia orang especially hujung-hujung petang-petang tu kalau selalu nak main sekarang ni dah tak ada nak main okay isi masa dengan buat aktiviti-aktiviti secara indoor tu jelah alright yang seterusnya yang kelima alright waktu mereka nak bersahur nak buka puasa tu ini adalah timing yang kita rasa kita boleh sama ada bagi jadi dua ni paling excited ataupun paling tak excited okey paling tak excited dia akan jadi macam drag lah nak bangun pun drag bila nak buka puasa nothing to look forward to so kita nak kena timbulkan kegembiraan kepada anak-anak ni dengan cara apa sediakan makanan kegemaran waktu bersahur dengan waktu buka puasa okey uh, satu kita boleh survey lah apa yang dia orang nak okay, so cuba untuk adakan atau belikan atau buatkan makanan-makanan favorite dia orang supaya kita boleh jadikan benda ni sebagai orang tu pemangin semangat okay, sikit lagi, sejam lagi ataupun dua jam lagi sehari kita boleh sama-sama buka puasa dengan makanan kegemaran dia orang uh, tu satu kemudian kita boleh sediakan makanan kegemaran dia orang juga yang dia orang suka uh, yang dia orang apa rasa best sangat waktu bersahur Sebab waktu ni yang paling susah sekali Nak ajak, nak kejut budak-budak ni mangkit ha, Kalau tak ada something yang dia orang Can look forward to Something yang dia orang rasa makan tu sedap Seronok tu makan tu ha, Dia orang mungkin tak makan Tak makan maksud dia Tak ada tenaga taklah puasa pula kan Waktu bersahur tu Okay contoh-contoh makanan-makanan yang budak-budak ni suka ataupun yang sihat yang boleh bagi mereka tenaga macam penaga sayur kemudian uh, kurma kurma ni pun ada macam-macam sekarang ada susu kurma kemudian even macam produk Spigo pun kita ada satu uh, produk yang kita namakan date cereal okey yang ini memang kita khususkan untuk anak-anak uh, kecil sebab dia color uh, terang merah When kat dalam tu ada uh, sereal untuk bagi dia orang tenaga and simpan tenaga kemudian kita ada juga letak ekstrak kurma ke so kemungkinan produk ni bukan straight forward macam kita makan dulu kurma kurma sekarang ni ada banyak Produk-produk baru yang berasaskan benda-benda ni Yang boleh bagi anak-anak kita ni tenaga sepanjang hari Contohnya macam kurma serial lah Daripada sepigok kan So, waktu bulan puasa memang ini menjadi favourite lah Anak-anak kat rumah Kemudian banyak para para pelanggan kita pun Beli stock up untuk bagi family dia orang makan Sekurang-kurangnya Date serial ni ada extract kurma ni So, kita boleh dapat orang kata apa Pahala sunat Sebab ada kurma dekat situ kan Makanan sunah right. So pastikan air mencukupi untuk anak-anak ni tadi supaya mereka akan uh, apa? Uh, dapat tenaga untuk mengharungi uh, apa uh, hari yang panjang lah. Uh, okay, jangan lupa juga untuk pastikan makanan ni seimbang untuk mereka sayur-sayuran bersama untuk bagi mereka uh, apa uh, sistem pencernaan yang baik uh, supaya tak terganggu. Okay, right. Yang keenam lewatkan waktu bersahur. Okey, lewatkan ni maksudnya bukanlah suruh bangun pagi pukul 12 baru nak bersahur bukan macam tu. Maksud dia waktu kita nak set timing untuk bersahur pun sebabkan kita ada anak-anak yang akan berpuasa sekali dengan kita, kita cubalah lewatkan aa, sebolehnya supaya mereka ni tak payah menunggu terlalu lama untuk masuk waktu subuh pula. Nanti bila dah mengantuk nak bangun pula susah. Bila makan terlalu awal, kadang-kadang ada parents yang malas nak bangun, pukul 12 dah suruh aa, dah bersahur kan. Aa, so sahur macam tu. Mungkin tak dapat pahala sunat lah Satu lagi, bila mereka makan terlalu awal Bila mereka ni bangun pagi, anak-anak kita bangun pagi Mereka akan jadi lapar uh, Sebab dah makan awal kan Proses pencernaan tu dah start uh, So, try Cuba ayah-ayah, ibu-ibu Untuk lewatkan bersahur Supaya mereka ni lepas sahur Dah solat subuh, dah boleh ready Untuk bersekolah dan meneruskan Aktiviti harian mereka lah okay yang seterusnya nombor 7. Kalau ha, kalaulah anak-anak ni tak tahan, kalau nak berbuka boleh kita buka sebab kita tahu kemampuan mereka. Takkan kita nak paksa dalam keadaan Amerika ni apa mungkin nanti memudaratkan mereka dan sebagainya. Tapi kita ajak untuk kekalkan mood berpuasa tu. Ah ha, okay. Ada tips daripada seorang ah uh, Allah ni. Apa yang dia buat? Uh, dia treat uh, buka puasa ni macam sahu. Ah uh, okay. supaya lepas makan tu okey Sambung puasa balik budak-budak yang penting kita nak orang kata apa usaha untuk ataupun cubaan untuk berpuasa tu penting ha, kalau dapat satu hari tu bonus ha, so kalau dah sahur awal pagi sebelum apa waktu imsak tu kita dah sahur Kena cuba bersahur Kemudian pagi ataupun tengah hari dah tak larat. Okey, tak apa. Kita bagi buka puasa. Tapi lepas tu kita kata, uh, lepas makan ni, ini macam sahur lah. Uh, Okey, lepas ni cuba puasa balik. sampai buka puasa nanti. Salah satu sebab sebab apa kita nak, nak ajar anak-anak kita ni untuk apa berpuasa balik. Supaya mereka dapat menghormati bulan Ramadan. Uh, bayangkan, kami ada kes dulu beberapa tahun dulu. Kakak-kakak uh, ni lah Dengan adik ni Bila adik ni buka puasa Kakak-kakak pula tengok dia pun tak tahan. So, benda ni tuan-tuan dan perempuan boleh berjangkit. Especially yang berpuasa ni, tengok yang tak puasa makan kat situ lah. Tiba-tiba rasa dahagalah, tiba-tiba rasa perut sakitlah. So, kita pun kena jaga juga. Especially yang mana yang ada adik-beradik kan. So, bila yang kecil yang tak puasa ni, dia mungkin ada efek kepada yang abang-abang ataupun kakak-kakak dan -kakak yang berpuasa. So kepada yang tak puasa tu kita ajar untuk orang kata apa sambung puasa balik istilahnya. Okey. So yang seterusnya nombor 8. Ha okay. Remember untuk bagi kata-kata perangsang, bagi kata-kata pujian ataupun kata-kata positif kepada apa anak-anak kita. Jangan tunggu sampai orang kata apa yang berpuasa penuh saja kita bagi kredit Walaupun dia puasa setengah hari Kemudian suku hari ke, tiga suku hari ke, okay, kita tetap bagi galakan supaya dia orang rasa bulan puasa ni ataupun ibadah puasa ni adalah sesuatu yang sangat menyeronokkan. Tak kisah banyak mana pun mereka ni buat, mereka ni usaha tapi uh, ibu bapa sentiasa bagi sokongan dan juga kredit dekat dekat dengan ni ha, bila dia orang rasa seronok dia akan cuba lagi lebih baik lagi lebih baik daripada suku hari kepada setengah hari setengah hari kepada tiga suku tiga suku pada puasa penuh ha, so rendahkan expectation kita whatever it is yang anak kita lalui kita cuba untuk bagi mereka semangat ha, bagi mereka rasa seronok ha. Okay, kalau bukan kita ibu bapa yang bagi orang apa galakkan bagi apa bagi kata-kata semangat siapa lagi Okay. So kita dah share hari ni 7 plus 1 jadi 8 semua tips-tips uh, ringkas macam mana kita boleh bantu anak-anak kita untuk mengharingi bulan puasa yang akan bermula tak lama lagi. Ada di antara tips-tips yang saya sharekan ni boleh start waktu bulan puasa. Ada yang tips-tips ni kita dah boleh apa uh, mulakan sekarang sebagai persediaan sebelum satu Ramadan bermula. Okey, So kepada anda saya ucapkan selamat membuat persediaan yang sepatutnya. Okay? Semoga kita dapat bantu anak-anak kita untuk Mula berpuasa Rasa seronok berpuasa Supaya lepas ni kita dapat berbuka dan dapat bersahur bersama-sama lah insyaAllah. Ok, setakat itu saja tips ringkas untuk ID. Ha, make sure anda kongsikan tips-tips yang telah di-sharekan ni kepada orang lain. Sahabat-sahabat anda, kawan-kawan anda yang ada anak-anak kecil yang nak mereka mulakan untuk berpuasa. Ok, saya doakan semuanya berjalan lancar. Kita akan berjumpa Ramadan tahun ini dan juga tahun-tahun selepasnya insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Akmal, co-founder untuk Brand Spigo anda. Sampai kita berjumpa lagi dalam sesi sharing yang akan datang. Remember sfigo sharing happiness together assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bye